Assalamualaikum kepada semua dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Zulfikri bin Zainal dan nombor matrik saya 01DKA21F1123. Saya berpasangan dengan Muhammad Amirul Aiman bin Yusri. Nombor matrik beliau 01DKA21F1126. Ini dia. Kami diberi tugas untuk menyiapkan mini projek Kerem. Bahan-bahan yang kami gunakan adalah seperti cardboard, marker pen, cutter, gunting, gum, A2 paper dan juga tape. Okey, kami mempersembahkan. Dark side, light this bitch up. Itu saja mini projek Kerem buat kami untuk kali ini. Harap kamu semua happy dengan video kami. Okey, sekian, terima kasih. Peace out.